Assalamualaikum, salam sejahtera dan salam perpaduan. Sejambak kasih, seharum kasturi buat pengerusi majlis. Barisan hakim yang berpaksikan keadilan, guru-guru penggerak generasi serta sidang hadirin yang penuh karisma. Pada hari ini, saya berdiri di sini dengan penuh iltizam untuk menyampaikan sebuah pidato bertajuk Bahasa Lambang Perpaduan Rakyat. Warga Dewan sekalian, tahukah anda di pentas dunia bahasa Melayu kita bukanlah kerdil, malah piagah berdiri antara bahasa terbesar di dunia dengan ratusan juta penutur. Ini membuktikan bahasa Melayu mempunyai pesona dan keindahan yang mampu dipelajari oleh sesiapa sahaja. Hadirin yang dihormati, meniti hujah saya yang pertama. Bahasa Melayu sebagai pasak kebangsaan. Malaysia kita unik. Bagi taman dihiasi pelbagai warna bunga. Ada kaum Melayu, Cina dan India. Kaum Melayu merupakan penduduk asal Malaysia dengan kepadatan melebihi 50% daripada keseluruhan warga negara di sini. Oleh sebab itu, bahasa Melayu dipilih sebagai bahasa kebangsaan berdasarkan kaum majoriti penduduk. Apabila kita menuturkan bahasa yang sama, jurang perbezaan kita runtuh. Lalu terbinalah jambatan kemesraan dan persefahaman. Hadirin yang terkenal sekalian, hujah saya yang kedua, kedudukan bahasa Melayu sebagai teras perpaduan tidak pernah menggugat kaum lain. Inilah keistimewaan bumi bertuah ini. Walaupun bahasa Melayu diangkat tinggi, perlembagaan negara kita tetap memberi kebebasan untuk bahasa-bahasa lain mekar digunakan. Tiada rasa curiga, yang ada hanya rasa hormat yang saling mengikat tali persaudaraan. Hujah saya yang ketiga, bahasa Melayu sebagai wahana ilmu. Bahasa kita bukan sekadar bahasa basahan untuk berbual di pasar, tetapi ia adalah bahasa yang dinamik, yang mampu mengungkapkan ilmu sains, teknologi dan sastera. Lihat sahaja di luar negara, bahasa Melayu dipelajari dan diajar di Menara Gading. Ini tanda bahasa kita dipandang mulia di mata dunia. Hadirin yang dikasihi, kesimpulannya, bahasa Melayu bukan sekadar deretan kata, tetapi ia adalah tali pengikat hati-hati rakyat Malaysia. Ia membawa kita ke arah keharmonian, menjadikan Malaysia contoh sebuah negara yang aman dalam kepelbagaian. Ingatlah rakan-rakan, bahasa lambang perpaduan rakyat. Sebelum kaki melangkah pergi, terimalah serangkap pantun warisan. Yang kurik itu kendi, yang merah itu saga, yang baik itu budi, yang indah itu bahasa. Sekian, terima kasih.